Dr. Mahathir berkata keyakinan terhadap kerajaan juga akan meningkat jika muka baru diletak sebagai menteri jika Barisan Nasional mengekal kuasa. I agree entirely. Lots of dead wood should be chopped down and thrown away and new trees grown. Beliau berkata demikian pada senarai media selepas menyampaikan ucap tama bertajuk kekuatan dalam inovasi bagaimana untuk kekal kompetitif dalam dunia yang pesat membangun.